Mama? Mama! Ali rindu sangat Mama. Tapi kenapa Mama boleh ada di sini? Ali ingat Mama dah. Mama memang dah tak ada, sayang. Cuma data Mama masih wujud dalam Iris. Dalam Iris? Maksudnya tempat ni? Dimensi Iris. Sebenarnya, selama ni bila Ali teraktifkan override, Iris akan gunakan semula data Mama yang dah pernah sync sebelum ni. Oh, jadi sebab tu saya tak dapat kawal. Maaf, Mama cuma nak lindung Ali. Jadi Mama lah yang lawan selama ni? Hebatnya! Takkan Ali tak tahu lagi? Mama kan antara yang paling hebat dalam mata. Wah. Tapi kalah juga dengan Nikki. Dia dah makin kuat sekarang. Sebab ada Iris Neo tu. Langsung tak dapat lawan. Kalau Mama pun tak boleh menang, saya apa lagi? Ali, Mama cipta Iris dulu memang untuk tingkatkan kebolehan manusia. Tapi secanggih mana pun, ia masih sekadar gadget. Kehebatan sebenar bukan terletak pada Iris atau Iris Neo, tapi ia bergantung pada siapa yang memakainya. Ali tak tahu mampu ke tak. Tapi kalau boleh kawal override, mungkin ada peluang. Macam itulah anak Mama. Tapi ada benda yang Ali kena tahu. Hah? Maksud Mama? Kalau Ali yang kawal override, data Mama akan dipadamkan. Ah, tak nak! Ali tak nak! Ali! Ali tak nak hilang Mama lagi. Tak apa, Ali. Mama akan sentiasa dengan Ali. Jangan sedih tau. Ali kan kuat.